Lagi mau kait lagi, oh letak lagi kait. Betul dah macam dalam TV Kenal kau dah potong pokok. Kenal dah potong pokok. Kenal dah kalau macam mana. Wah, kiri, kiri. Kiri, kiri. Oh, depan tu lari. Sial. Sial. Abang yang naik tu. Mulai dah. Oh, dua orang tu. Alung eh? Alung-alung. Kau alung eh? Oh, dia naik alung. Tahu kau? Tanya dia. Hop. Kosan, kosan, kosan. Pam sikit. Kosan. Tegak sikit ya. Kosan sikit, kosan.